atau Daesh. Sebenarnya mereka kalau dinilai piawaian Islam syar'i, mereka sebenarnya golongan Khawarij. Khawarij menggunakan ayat Quran untuk mengkafirkan selain golongan mereka, terutama pemerintah. Sebagaimana golongan mereka menemui Ali, ya Ali, inil hukm illa lillah, wahai Ali, bahawa hukum itu kembali kepada hukum Allah. Begitu juga ada sekelompok mengatakan, ya Ali, afa hukmul jahiliyah pun, wahai Ali, apakah engkau nak pakai hukum jahiliyah? Jadi Ali dihukum kafir oleh mereka. Sedangkan kata Rasulullah, tamassaku bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Kata Rasulullah, hendaklah kamu berpegang kepada sunnatku dan sunnat khulafa ar-rasyidin selepasku. Jadi Ali dikafirkan, orang yang dikatakan Khalifatul Rasyidin dikafirkan, apalagi kita sekarang dan negara-negara Islam yang banyak meninggalkan hukum-hukum syar'i. Jadi mereka ada poin untuk mengatakan bahawa mereka kafir. Tetapi kalau dikembalikan kepada Al-Quran ataupun kita tengok ISIS sendiri, di dalamnya tidak ada ulama. Yang banyak di dalamnya ahli-ahli akademik yang sudah didoktrin oleh Baghdadi supaya berjihad untuk mendirikan negeri khalifah. Dan khalifah yang kita katakan sekarang bukan khalifah Islamiyah, tapi khalifah Baghdadiyah yang berpahaman Baghdadi. Kerana syarat-syarat khalifah itu mesti ada ahlul hilli wal aqdi. Di zaman pelantikan Abu Bakar itu ada dua kelompok yang disatukan, satu pihak Khawarij, satu pihak Ansar dan satu pihak Muhajirin. Mereka disatukan. Tetapi kalau kita lihat apa yang dilakukan oleh Baghdadi, mereka selain tidak punya ahlul hilli wal aqdi, mereka tidak menyatukan ummah. Tidak ada orang yang dikatakan Ahlul Hikdi yang setuju, kalau ada pun tak setuju dengan apa yang dilakukan oleh Al-Baghdadi. Dan kalau dikembalikan kepada hadis yang sahih, kata Rasulullah, Al-Khalifatu ba'di 30 atau 30. Khalifah selepas aku hanya 30 orang. Saya kunu umara, akan berlaku pula pemimpin-pemimpin. Ternyata benar kata-kata Rasulullah. Khalifah tidak ada setelah kejatuhan Khalifah Uthmaniyah. Yang ada sekarang pemimpin. Di negeri kita Malaysia, Najib pemimpin. Di Brunei, keluarga Bolkiah itu pemimpin. Di Saudi sekarang, King Abdullah itu pemimpin. Dan seterusnya dan seterusnya. Dan pemimpin-pemimpin ini kita wajib bersatu dengan pemimpin, bukan bersatu dengan Khawarij. Sebab dalam satu hadis, kalau silap betulkan, riwayat Ibn Hibban disahihkan oleh Syekh Al-Albani, la Islam illa bi jamaah. Tidak ada Islam kecuali kamu berjamaah. La jama'ata illa bi imarah. Tidak ada jamaah kecuali, tidak ada Islam, tak ada jamaah kecuali dengan imarah pemimpin. La imarata illa bi ta'ah. Tidak ada kepimpinan kecuali kamu taati pemimpin tersebut. Jadi yang ada di Iraq, pemimpin yang ada patut bersatu dengan pemimpin. Tapi Baghdadi ingin menjatuhkan pemerintahan Iraq. Kalau di Syria memang kita bersama dengan Mujahidin, kerana pemimpin Iraq, Syria bukan pemimpin Islam yang sebenar. Dia Syiah Alawiyah, Nusairiyah, yang kalau kita lihat sejarahnya dari bapa dia Asad, keluarga Asad ni, dia mengaku sebagai Tuhan di antaranya. Kerana prinsip mereka ada 3. Ya, mereka mengatakan Tuhan akan meresap pertama pada pemimpin, kedua pada Ali, ketiga kepada Aulia. Ini ada dalam buku-buku mereka. Setelah saya baca buku mereka, inilah, kalau dia mengaku sebagai Tuhan, Tuhan meresap dalam tubuh mereka, ini lebih teruk daripada Fir'aun. Fir'aun mengatakan, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan kamu yang agung. Tapi Fir'aun sejarahnya hanya membunuh orang yang melawan dia. Orang yang tak melawan dia tidak dibunuh. Tetapi Baghdadi semua akan dibunuh. Makanya kalau kita lihat Daulah Islamiyah, ya, Iraq fi Syam, Iraq fi Syam, dia tak gunakan Ausham. Kalau kita katakan Daulah Islamiyah, Iraq, Ausham ataupun Wasyam dan Syam itu lain. Ini fi Syam. Syam sebagaimana dijelaskan oleh ulama-ulama kita, Syam
Sebagaimana saya katakan tadi, Iraq itu termasuk Syam, Syria termasuk Syam, Jordan termasuk Syam, Palestin termasuk Syam, sebahagian daripada. Jadi dia akan menguasai kawasan-kawasan ini dulu. Dan kalau kita lihat dalam protokol Yahudi mengatakan perang dunia ketiga akan diwujudkan dengan peperangan antara orang Arab dengan orang Arab ataupun orang Islam dengan orang Islam. Sekarang ternyata apa yang dikatakan konspirasi Yahudi sudah berlaku di Timur Tengah. Bila Yahudi mengatakan hanya ada satu kepimpinan besok di Timur Tengah, siapa pemimpinnya? Yahudi. Cuba lihat bagaimana Iraq punya pemimpin seolah-olah tak punya pemimpin. Syria, cuba lihat bagaimana sekarang seolah-olah tak ada pemimpin. Tengok Libya dan banyak lagi negara-negara Afrika dikatakan negeri Islam, habis kepimpinannya. Ini semua adalah perancangan Yahudi. Saya nak tanya, siapa Baghdadi tiba-tiba muncul jadi ulama dan mengaku sebagai khalifah? Ini adalah permainan musuh. Pertama, musuh kita Yahudi, dan Allah mengatakan Al-Quran, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi dan Nasrani tak akan rida kepada kamu kecuali kamu ikut mereka. Saya mengikuti ceramah-ceramah, kuliah-kuliah, dan saya tanyakan kepada ulama-ulama yang kita boleh hubungi. Semua ulama di Timur Tengah mengatakan bahawa ISIS adalah Khawarij. ISIS adalah Khawarij. Di dalam sejarah Islam, Khawarij tidak pernah bunuh orang kafir. Khawarij membunuh orang Islam. Khawarij mengkafirkan pemerintah-pemerintah Islam. Slogan mereka apa dia? Tauhid Hakimiyah. Dia mengatakan siapa yang tak melaksanakan khalifah, maka dia tidak melaksanakan hukum Allah. Dan siapa yang tidak menggunakan ataupun melaksanakan hukum Allah, maka dia kafir. Maka ditafsirkan ayat Al-Quran sebagaimana Baghdadi menafsirkan dalam ceramah-ceramahnya apa dia? Sebagaimana khawarij-khawarij yang ada di mana pun, apa hukmul jahiliyah ya bun? Apakah hukum jahiliyah yang kamu mau? Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Apakah siapa yang tidak berhukum hukum Allah maka kafir? Ini pernah dikomen oleh Ali. Kalimatul haq arada bihal batil. Kalimah ini hak, yakni Quran, tetapi dikehendaki oleh orang-orang Khawarij adalah kebatilan. Khawarij adalah daripada Syiah. Khawarij ciptaan Syiah. Syiah dicipta oleh Yahudi laknatullah, terutama Abdullah bin Sabah. Kemudian dilanjutkan oleh Maimun Al-Qaddah, yang mana Maimun Al-Qaddah akhirnya mengaku sebagai keturunan Fatimah dan mendirikan satu khalifah di Mesir, Khalifah Fatimiyah. Dan mereka lah yang memproduk Khawarij, pemikiran Khawarij di seluruh dunia Islam. Sebagaimana Baghdadi juga. Tapi seorang ulama dalam dua buku, ya, satu Al-Milal wan Nihal, yang mana Syekh ni mengatakan Syiah dan Khawarij dicipta oleh Yahudi untuk membunuh orang Islam dari dalam. Dia bunuh bukan fizikalnya dulu, tapi dibunuh rohanianya dulu, yakni akidahnya dulu. Melalui apa? Melalui ghazul fikri, brainwash kata orang sekarang, penjajah pemikiran. Maka ditafsirkannya Al-Quran mengikut tafsiran Aqlani, dan diwujudkan juga satu organisasi ataupun firqah yang dikatakan Mu'tazilah untuk menolong gerakan dua ni, pertama Syiah dan satu Khawarij. Ternyata digunakan 100% pemikiran Mu'tazilah, yang mana Mu'tazilah tak pakai Quran, tak pakai hadis. Mu'tazilah menggunakan akal dulu, baru Quran dan hadis. Ini digunakan oleh Syiah dan digunakan oleh Khawarij untuk memukul Islam dari dalam. Jadi Islam boleh lumpuh kerana gerakan paling kurang tiga ni. Siapa? Khawarij, Mu'tazilah dan Syiah. Dan di negeri kita kepayahan untuk mengesan gerakan Syiah kerana Syiah ada satu akidah taqiyah. Begitu juga tidak mungkin ya yang akidah ini menjadi kewajipan orang-orang Syiah, kerana dalam buku Kulaini Al-Kafi disebut at-taqiyatu min din abai, kata mereka. Ini katanya hadis, la dina liman la taqiyalah. Tak ada agama bagi mereka tak bertaqiyah. Jadi pemimpin mereka tentulah bertaqiyah.